Jadi dekat tangan saya kita ada sebuah Huawei Nova 7. Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk video kali ni kita nak buat gaming test untuk Huawei Nova 7. Nak tengok adakah dia boleh main game-game apa yang ada dekat Huawei App Gallery dan macam mana nak download game daripada luar. Jadi jom kita mula. Jadi untuk tamu anda dekat sini, kita ada 8 jenis game untuk saya cuba. Antaranya ialah Free Fire, Aspart 9 Mobile Legend, Fortnite, Call of Duty, PES 2020, PUBG Mobile dan juga Honkai Impact. Jadi untuk tamu anda, hanya ada 2 game sahaja dekat app galeri Huawei ni, iaitu Free Fire dan juga Aspart 9. Kejap saya cuba search kat anda, ini antara Aspart 9. So Free Fire pun tak silap saya ada dekat sini. Kalau anda search, ha, ininya Free Fire dan anda boleh download terus dekat sini. So inilah rupa Huawei app galeri. Ha, kalau anda yang macam tak tahu kan, biasalah kita nak ubah ke suatu benda ni macam pelik sikit. So saya pun rasa macam pelik sikit lah kat sini. So kat sini dia macam-macam app jugalah ada, yang mana bagi saya boleh lah tapi perlu ditambah baik dengan segera rasanya. So untuk game-game lain macam Mobile Legend, Call of Duty, PES 2020, PUBG Mobile, Honkai Impact memang tak ada kat app gallery buat masa sekarang. So untuk download, saya akan pergi ke pattern search yang ada kat sini. Okay, cari aplikasi. So kat sini anda type lah, contohnya ialah PUBG. Anda type PUBG, anda tekan search. So macam anda tengok kat sini, PUBG Mobile saya dah install, PUBG Mobile Lite saya tak install lagi. Okay, untuk cara installnya anda tekan kat sini. So kat sini terus dia akan bawa masuk ke website third party. So anda boleh download kat sini dan terus install. Saya cuba sekali lagi. Okay, dia akan bawa ke apkpure.com. So bagi saya apkpure.com ni antara yang boleh katakan selamat lagi. Apapun kalau anda nak download, atas tanggungjawab anda sendiri. So sekarang kita nak main game, kita nak cuba. Kita ada 8 game kat sini, memang agak lama lah. Untuk Fortnite, lupa saya nak cakap. Untuk Fortnite, anda boleh download dekat browser kat sini, yang mana anda kena download Epic Games dahulu sebelum anda download Fortnite. So settle semua masalah, anda boleh install semua game ni dengan orang kata mungkin guna third party ataupun yang dah ada dekat app gallery. Dan satu benda yang saya tak apa suka lah, iaitu Honkai Impact, sebab saya punya data tu macam dah hilang. Macam yelah, saya tak bind kan dekat Facebook ke apa kan. So apapun, first kali macam biasa kita akan clearkan RAM dahulu. Okay, clearkan RAM. Kemudian kita akan gunakan brightness paling tinggi dekat sini. Okay, yang lain pun saya clear. Dan sekarang kita dalam mode gaming. Ha, 8 jenis game ni, yang mana kita akan test dulu Free Fire. Sebelum tu kita nak tengok suhu dia. Ha, okay, kita tengok suhu kat bagian depan. Sekitar sejuk je ni, 35 macam tu je. Serius lah Huawei Nova 7, 35 macam 34.9 macam tu je. Sejuk ni. So kat bagian belakang yang warna cantik-cantik ni, kita ada sekitar 34.2 macam tu je. Not bad lah, dia sejuk kan. Tapi kita nak test game, nak tengok macam mana dia punya suhu. So first kali game yang kita nak cuba kat sini ialah Free Fire. Jadi kita lalang game Free Fire. Okay, first kali kita tengok setting yang ada kat sini. Okay, kita gunakan setting paling tinggi, semua very high. Okay, yang ini kita gunakan high frame per second dan juga shadow pun on. So kita berada dalam game Free Fire. Ada kata api percuma, nampak gayanya memang semua full lancar habis. Ini kalau nak masuk tournament ni memang boleh kata memang cun lah untuk game macam ni dengan grafik macam ni. Nampak gaya grafik memang cun, tapi kita nak tengok dulu bila kita battle adakah dia punya grafik tu memang cun. Haa, sekejap lagi kita cuba. Oh, mantap lah grafik dia. Walaupun Free Fire ni grafik dia rendah je, tapi anda kalau nak main kat sini, anda boleh tengok lah dia punya smooth tu lain macam sikit. So kita akan cari orang kejap lagi. Memang ini level-level Toroma ni memang mantap habis cerita dia. So mari kita mencari monster dekat sini. Okay, nampak anda boleh tengok sendiri lah, grafik dia memang meleleh cerita dia. Ini baru untuk game Free Fire. Kejap lagi kita nak test PUBG lah, macam-macam game lagi kita ada. Dan anda tak perlu risau sangat, yang mana game Free Fire ni ada dekat Huawei Apps Gallery. So bolehlah download terus daripada situ. Jadi kita akan mencari satu monster, nak tengok okey, tembak-tembak dia cun ke tak, ataupun saya terus tembak ke boleh kot. Nampak gaya grafik dia memang mantul. So macam biasa, saya akan habiskan satu game dan kita tengok macam mana suhu dia. Haha, suhu dia pun penting juga. Kalau suhu dia orang kata panas, tak best juga main game. Dan kalau tengok dekat game Free Fire ni, okey, kita ada ini kamera kat bagian sini tau. Tapi dia punya kamera tu dia tak adalah makan kawasan game. So dia punya game ni setakat sini je. So kamera dia kat sini. So anda boleh tengok lah. Haa, memang anda boleh rasa macam
paparan dia macam full je kan. Sebenarnya dia pun tak makan kamera dekat sini. So saya nampak macam ada mangsa tadi. Itu dia. Okey, kita tembak tengok. Nampak gayanya. Okey, not bad. Mantap. Boleh saya katakanlah grafik untuk Huawei Nova 7 ni not bad juga. Boleh katakan memang smooth dan ada ciri-ciri flagship lah kat sini. Alamak, terciduk pula. Okey, tak apa. Kita tengok dia punya suhu. Satu game ni lama juga ni. Okey, suhu dia sekitar boleh dikatakan antara 39.3 39.8, nak sampai 40 pun tak serius lah ni Huawei. 40 tadi nampak, 40 tepat kita ada. So kat bahagian belakang lah, tengok untuk game Free Fire, dia punya suhu sekitar 39.5 39.6 39.8 dekat kamera. Tak sejuk, tak panas. Okey, 39 macam tu lah, 39.9. tak apalah, kita teruskan dengan game seterusnya, iaitu Aspart 9. Jadi kita berada dalam game Aspart 9. Kita tengok setting yang saya guna kat sini. Ini aircon lama saya, so boleh guna lah kat sini, tak ada masalah. Kita guna high quality setting dan kita restart. Yes. So saya dah tukar setting, kita check balik setting yang ada kat sini. Okey, kita tengok setting dekat sini. Kita ada setting high quality. Jom kita buat satu game dekat sini. Jadi kita dalam game Aspart 9. Sekarang kita nak main untuk Star and Strippers. So jom kita mula. 1, 2 dan 3. Jom. Okay, anak boleh tengok dia punya grafik macam mana. Memang nampak asap-asap dia semua. So kalau kita drift pun nampak memang real lah. Serius lah. Dia punya grafik kualiti mantul. So anak boleh tengok memang puas hati nak main Aspart 9 kat sini. Sebabkan dia harga ni lah RM1,999. Dengan grafik macam ni boleh dikatakan memang cool lah. So nampak gajinya Kirin 985 tak menghampakan kita. Boleh katakan agak berkuasa juga. Nampak drift dia, nampak air merecik dia. Memang mantap lah. Dan untuk Aspart 9 ni juga anda boleh download dekat apps gallery Huawei. So anda tak perlu risau sangat nak download dekat third party ke. Tak payah, anda boleh download je dekat apa yang dah ada dekat apps gallery tu. Mantul lah dia punya grafik, memang cun. Tak apa, kita nak tengok suhu dia pula macam mana pula. Satu gamenya, walaupun satu game suhu dia kadang-kadang panas juga. Jadi kita dah nak habis dah, nampak dah finish kat situ. Sikit lagi dan nice, kita dah habis satu game dekat Aspart 9. Kita tengok suhu dia. So dekat bagian depan suhu dia sekitar 38.9 38.6 39. Okey. Jadi kat bahagian belakang pula suhu dia kita ada sekitar 38.1 37 39. Tak ada ke 39? Nak 39. Tak ada 39. So agak sejuk untuk Aspart 9. So tak apa, kita still lagi dalam mode multitasking. Kita nak cuba game yang tak ada dekat app gallery. First kali kita nak cuba Mobile Legend. Jadi kita dalam game Mobile Legend bang bang. Kita tengok dulu setting yang ada kat sini. Okey, nak tengok Ultra tak ada. Tapi yang lain kita boleh on kan, macam HFR mode. Grafik paling tinggi ialah height sahaja. Tak apa, kita nak main satu game brawl kat sini. Jom. Jadi kita berada dalam game Mobile Legend bang bang. Nampak tengok setting yang saya gunakan kat sini semuanya tinggi. Height, grafik ultra tak ada. Kenapa ni? Salah Moonton ke salah Huawei ni? Ni merupakan sebuah chipset Kirin 985 kot. Patut ada ultra lah kan. Tapi apa pun, kalau tengok gamenya, grafik tu memang mantap, memang smooth. Yalah kan, sebab Kirin 985 tu boleh katakan antara chipset, orang kata chipset flagship. So kita akan cuba. Kalau tengok dekat sini, walaupun grafik dia agak intense, tapi tak ada masalah untuk main game. Cuma itulah, tak ada ultra, sedih sikit lah. Tapi tak apa, kita akan habiskan game Mobile Legends kat sini. Anda boleh tengok macam mana smooth dia. Ini masuk tournament pun tak ada masalah. Dan kalau tengok kat sini lah, dia punya screen tu memang full, tapi dia akan makan kamera sikit kat bahagian bawah ni. Anda tengok kat CD bucu bawah ni. Apapun, saya puas hatilah dekat CD grafik tinggi kan, dengan smooth dia macam ni. Cuma untuk game Mobile Legend ni tak ada lah dekat Huawei Gallery. So agak macam alah, tak bestnya kat Huawei App Gallery tak ada. Nak download kena third party pula. So kita dah berjaya case orang. Tak apa, saya akan habiskan satu game Mobile Legend kat sini dan kita tengok macam mana suhu dia. Jangan risau, saya akan test suhu untuk semua game kat sini. Ya, menang juga game Mobile Legend kita. Jom kita tengok suhu dia macam mana. Rasanya macam sejuk-sejuk je dekat sini. Okey, tengok suhu kat bahagian depan kita ada sekitar 39.0. Okey, 39.0. Serius lah, 38.9, 39.0.
16.3. Okey lah. So untuk suhu depan tak ada jadi masalah, 40 pun tak nak capai. Okey, kat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 39.2, 37, 38. Okey, 39 macam tu je suhu dia. Tak nak panas lagi ke Huawei Nova 7? So sekarang kita nak ubah game. Mobile Legends dah settle, kita nak main pula Fortnite. Ha, daripada Epic Games. Jadi kita lalan game Fortnite. Okey, first kali kita tengok setting yang kita ada. Lupalah setting kat sini. Okey, grafik. Okey, 30 frame per second boleh guna paling tinggi. Grafik kat sini kita akan gunakan high. Okey, 3D resolution kita akan gunakan 100% frame per second kita onkan. Ha, memang cun sekarang. So kita akan main satu game dekat sini. Jadi jom, dekat mana game ni? Lupalah. Jadi sekarang kita berada dalam game Fortnite. Ini dia pre-play ya baru. Okey, anda tengok macam mana dia punya setting. Okey, dia punya grafik memang cun kat sini. Anda boleh tengok memang mantap, memang terbaik. Mantul lah grafik dia. Memang cun lah. So kalau anda seorang peminat Fortnite, boleh belilah phone ni. Jangan risau, Fortnite memang kena download sendiri dekat dia punya website. So memang kalau untuk Google Play tu mungkin sekarang baru ada lah, tapi asalnya memang kena download third party ataupun dekat web Epic Store. So macam anda tengok kat sini, memang cun, memang terbaik. Jom kita mancing kejap, boleh tak? Kita mancing dulu ya. So kita nak melawan ni. Memang mantul tak dia punya grafik? Mantul lah. Dapat kill tu boleh kata mantul lah dia punya grafik tu. Cuma kadang-kadang dia macam ada frame drop sikit lah kat sini. Masa sekarang untuk game Fortnite lah yang saya nampak, game lain macam tak ada lagi. Okay, so tak apa, saya akan habiskan game Fortnite ni dan kita tengok macam mana dia punya suhu pula. Suhu dia pun satu benda yang penting juga. Apa pun boleh katakan overall lah, boleh katakan smooth je lah kat sini. So anda boleh tengok sendiri macam mana saya main. Apa benda tu? Tadi rasa macam ada orang tembak kat situ. Nampak. Mana dia? Tertembak. Mantul. Alamak, terciduk dekat nombor 12. Tak apa, tengok suhu dia. Macam mana boleh mati ni? Okey, tak apalah. Kita punya suhu sekitar 39 lagi. Seriuslah, Huawei. So, suhu sekitar 39.8. Tak apa, tengok kat bahagian belakang. Harap-harap belakang ni panas sikit. Tak ada benda nak komplain pula nanti. Okey, suhu kat bahagian belakang sekitar 39 juga. Dari segi apa yang saya pegang, saya boleh katakan memang boleh rasa panas lah. Tapi dia punya panas tu tak adalah panas yang orang kata memang overheat. Tapi boleh lah sikit je. So sekarang kita nak cuba game Call of Duty. Jadi sebelum saya mula, saya nak minta maaf dulu. Sebenarnya saya punya footage tu dia agak rosak sebelum ni. So video dia ada sekerat je. So untuk video si audio mobile ni, saya rakam kembali. So anda mungkin tengok lah setup lain sikit kan. Adakah saya pause ke apa? Sebenarnya saya punya footage tu agak rosak tadi. So sekarang kita akan sambung dengan game COD Mobile. Okey, first kali kita tengok dekat sini, grafik yang kita ada ialah very high, frame rate tu very high, semua kita on. So sekarang kita akan main satu game kat sini. Kita nak main multiplayer pun on lah. Tengok game apa dekat sini . Jadi kita lalang game COD Mobile. Anda tengok macam mana smooth dia. Mantul. So anda boleh tengok setting, saya tunjuk sekali lagi setting yang saya gunakan sini. Okey, grafik quality very high, frame rate dia very high, semuanya on. So kita cuba jalan kejap. Okey, anda boleh tengok macam mana dia punya smooth tu. Meleleh lah grafik dia. Mantap. So kalau anda gemarkan grafik yang tinggi, kemudian anda gemarkan COD Mobile, memang grafik dia memang mantap. So untuk anda, untuk download COD Mobile, anda boleh guna pattern search. Anda boleh download dekat situ lah. Dia akan recommend ke anda third party apps yang boleh guna untuk download. Jadi macam biasa, saya akan habiskan satu game COD Mobile dekat sini dan tengok macam mana suhu dia. Itu yang penting. Suhu pun penting juga. Tapi saya tak rasa macam panas pun tak ada rasa. Lagipun buat masa sekarang, saya tak rasa lah panas ke apa. Kerana tengok kat sini, phone ni pun agak nipis. Kalau nipis lalu dia akan cepat panas, tapi ini tidak. Jadi sebelum saya test suhu kat sini, saya nak beritahu dulu bahawa saya dah restart ataupun saya dah buang segala memori kat bahagian belakang. So kat sini kemungkinan dia punya suhu tu agak sejuk lah pada sebelum ni. Sebabnya ialah saya punya footage sebelum ni tu agak rosak. Dia macam rakam separuh batu hilang video. So ini saya rakam semula. So anda tengok lah suhu dia mungkin sejuk sikit lah. So tengok suhu dia, memang sejuk sangat ni. Bukan sejuk sikit ni, 36.2 je. Serius lah. So 36.2 macam tu je. So kalau anda nak main game, saya rasa sebab sebelum ni saya dah buat main game dah. Cumanya saya tak clearkan RAM, yang mana suhu dia boleh berlegar sekitar 40 lah. Tapi ini saya dah clearkan RAM dan saya gunakan Wi-Fi connection. Anda tengok suhu dia 35 macam tu. Serius lah.
Tak percaya lah. Kita test game lain. Kita test PES 2020. Jom. Jadi kita dalam game PES 2020. Jom kita mula. Ha, alamak. Oh, PES 2020 nak Google Play. So, Huawei tak ada Google Mobile Service. So, kita tak boleh main PES 2020. So, untuk peminat PES 2020, maafkan saya. Walaupun anda boleh install pada app third party, tapi kalau anda install, anda tak boleh main juga. Sebabnya dia nak Google Play Service. So, kita akan skip. Kita akan main PUBG Mobile. Jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. So untuk video kali ni pun saya nak sediakan grafik yang tinggi-tinggi. Okey, kat sini Ultra HD tak boleh guna. Kalau smooth anda boleh guna Extreme, HDR anda boleh guna Ultra. Sebabkan phone ni mahal, so kita gunakan grafik paling tinggi. Nak tengok, dia mesti smooth. Kalau tak smooth tu ada something wrong lah. So kita start Evoground satu game. So untuk video yang second saya record ni, saya hanya ada kat background COD Mobile. So saya terus run untuk PUBG Mobile. Tengok adakah dia punya suhu tu berbeza. Multitasking dan juga tak multitasking. Jadi kita berada dalam arena PUBG Mobile. So tengok grafik dekat sini, kita ada HDR dan juga frame rate dia ialah Ultra. Memang cun, memang baik. So kita nak cuba pergi tembak-tembak kejap. So jom kita cari kita punya laut dekat sini. Okey, ataupun saya yang akan jadi laut dekat sini. Kita tengoklah siapa jadi. Oh, tiba-tiba je. Terkejut dan. So kalau tengok dia punya grafik tu memang smooth lah kat sini. Saya nak cuba tengok ada frame drop dah. Itu yang penting tu. Kalau nak main game kena tengok frame drop tu penting. Kalau ada tu, phone tu dia kurang baik sikit lah. Kalau frame drop tak ada, phone tu memang mantap untuk main game. So kita akan tengok dulu macam siapa tembak tadi. Kalau anda boleh tengok saya cuba tembak dekat sini, memang boleh katakan mungkin ada sikit lah. Memang dia punya frame rate tu minimum lah, tapi phone ni saya rasa boleh masuk tournament. So untuk PUBG Mobile, anda tak berisau datang dah hilang, sebabnya anda boleh connect dengan apa yang anda link sebelum ni. So macam anda tengok saya tembak sekarang, memang mantap lah. Dia agak smooth kat sini. So kita nak cuba tembak yang orang atas ni. Kenapa ni? Okay, saya cuba tembak, nampak saya yang mati. So first round ni kita main tembak-tembak tu. Ke round je lagi kita nak cuba dia punya gyro. Gyro adalah benda yang penting untuk sebuah smartphone kalau nak main. Yalah, sebab ini merupakan sebuah phone flagship ala-ala kan. So kalau dia ala-ala flagship, mesti kan ada ciri-ciri flagship. Antaranya ialah gyroscope yang smooth lah. So kat sini memang mudah nak dapat chicken dinner lah, sebab ialah dia punya grafik pun smooth. Okay, so sekarang kita nak cuba. Kita ada gyro. Saya tak setting apa-apa tau. Saya hanya onkan gyro saja kat sini. Mana ada gyro, hilang pula. So kita onkan gyro always on. Setting untuk sensitif pun saya tak buat apa. So kita tengok kat sini. Okay, boleh dikatakan agak cun juga. So kita tengok macam mana sensitif dia. Nak goyang sikit pun anda boleh tengok. Oh, mantap gyro. Mantap. Mantul. So kita akan, mungkin kalau anda aktifkan gyro ni, dia punya bateri tu mungkin akan drain cepat sikit. Sikit je, sikit je. So apapun, kita akan habiskan game ni. Okay, memang puas hati. Dia punya grafik puas hati. Dia punya gyro pun puas hati. Bagi saya phone ni memang complete untuk game lah. Frame drop tak jumpa lagi, tak apa. So okay, untuk zoom pun not bad. Selalu kalau peranti, selalu kalau kita ada gyro kan, kalau kita gerak sikit pun dia macam tak berapa sensitif. Tapi ini kita gerak sikit pun, anda boleh tengok, wah, dia punya goyang tu agak lebih juga. Jadi kita habiskan game ni dan kita tengok suhu dia macam mana. Suhu tu pun penting juga. Mungkin tadi untuk main COD Mobile kita tak dapat suhu yang tinggi lah. Sebabnya ialah saya dah restart, saya dah buang semua apa RAM manager kat bahagian belakang. So time tu memang dekat bahagian background memang tak ada sebarang apps yang berjalan. So sebab tu dia mungkin sejuk lah. Okay, kali ni kita ada COD Mobile kat bahagian belakang. So tengok suhu dia panas ke tak. Dan untuk COD Mobile tadi pun kita main pun, alah, game dalam 5 minit macam tu pun tak sampai rasanya. Sebab tu dia agak sejuk kot. Yang sebelum ni saya rakam, saya dapat lah untuk COD Mobile pun saya dapat dalam dia punya suhu sekitar 39 ke 38. Agak okey jugalah sebenarnya. Tapi untuk video kedua ni saya rakam balik, saya dapat dalam sekitar 36. Sebabnya mungkin lah RAM management tu saya dah clear kan. So dia agak sejuk lah. So kita dah menang. Sembang-sembang kita dah menang. Tak apa, kita tengok dia punya suhu kat bahagian depan. Kita ada suhu sekitar, ini betul panas, 38.3. So kalau dengan suhu macam ni, boleh saya katakan dia sebenarnya masih okey. Masih lagi orang kata sangat-sangat normal lah. Memang sejuk sebenarnya. Selalunya saya test kan untuk smartphone, dia ada
suhu sekitar 41, kadang-kadang ada 43, yang mana 45 paling panas. Tapi ini 38 memang orang kata memang sejuk lah. Kalau anda pegang pun anda boleh rasa macam dia panas sikit je, sikit je, dan memang selesa untuk anda main. So tak apa, sekarang kita nak ubah game. Kita tak nak main PUBG Mobile, kita nak main Honkai Impact. Okay, tengok RAM kat belakang ada lagi. Kita try Honkai Impact, jom. Jadi selamat datang ke Honkai Impact. Dan tengok saya goyang-goyang sikit pun, dia punya background belakang pun goyang juga, sebab dia ialah gyro dia sangat sensitif. So kita akan main satu game dekat sini. So kita ada game dekat sini, boleh lah saya pun, sebab ini account yang saya kena buat balik, sebab ialah saya tak boleh retrieve balik account pada Google Play. So benda yang kurang sikit lah, agak sedih jugalah kan, kena buat account baru dan kita kena test game ni dan kena main balik. So tak apa, kita akan test juga macam mana pun dia punya grafik. Oh mantul. Jadi kalau tengok grafik dia dekat sini memang mantap sebenarnya. Jadi benda yang saya agak sedih kat sini satu je, iaitu saya punya account lama tak boleh retrieve balik. Jadi apa yang saya harapkan ialah Honkai Impact selepas ni mungkin lah dia boleh buat macam account bind dengan Facebook ke apa kan. Sebab kalau bind dengan Google Play saja, kalau ialah Huawei Nova 7 tak ada dah Google service, so tak boleh retrieve account lama tak best lah. Dia punya grafik dah cun lah. Apapun, saya akan habiskan satu game kat sini. Dan rasanya habis dah kot. Nampak gayanya habis dah, habis dah. So tengok dia punya suhu macam mana. Grafik dia memang mantap. Cuma yelah, ada orang kata macam chapter 3 baru grafik yang intense kan. So tengok suhu dia macam mana kat sini. Okay, kat bagian depan kita ada suhu sekitar 38.7, 38.4, 38 macam tu je. Tak capai pun 40. So kat bagian belakang pula kita dapat suhu sekitar 38 macam tu je. Ha, boleh lah, not bad. So dia punya suhu ni macam anda pegang orang yang demam panas. Suhu dia macam tu je, dia tak adalah panas yang orang kata overheat. Jadi rasanya kita dah habiskan semua game kat sini. Okay, kita tengok kat sini, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 game dah kita cuba. So saya akan ringkaskan segala game yang saya main kat sini. Okay, first kali kita ada Free Fire dan juga Aspartan. Grafik memang semua boleh gunakan grafik yang tinggi. Kemudian kita ada Mobile Legends, yang mana untuk Mobile Legend dia macam tak best sikit lah, tak ada ultra setting kat sini. Kemudian kita ada Fortnite. Untuk Fortnite ni dia macam ada frame drop sikit, so saya tak recommend sangat kalau nak guna grafik tinggi dekat Fortnite. Untuk Call of Duty memang cun. Untuk PES 2020 tak boleh main sebab tak ada Google Mobile Service. Untuk PUBG Mobile dia punya grafik memang cun, dia punya gyro memang mantap. Dan juga kita ada Honkai Impact mana grafik dia juga cun. So dekat sini boleh saya simpulkan lah untuk berapa game dia belum lagi fully optimize. Contohnya untuk Mobile Legend, untuk Fortnite, untuk PES memang tak boleh optimize kot. Untuk PES ni boleh katakan dia kena mobile service, so kita akan tolak tepi. So untuk Mobile Legend, saya mengharapkan Moonton ada update untuk Huawei Nova 7 untuk chipset Kirinnya. Ha, sebabnya ialah kita tak ada 4 lagi Ultra. Walaupun grafik yang boleh dimainkan kat sini memang smooth. Dan juga kita ada Fortnite. Fortnite ni saya tak apa sure kenapa dia punya grafik tu macam ada frame drop yang agak teruk. So saya mengharapkan ada optimize lah untuk update seterusnya. Jadi itu saja game yang saya dah main kat sini. Apa pendapat anda tentang Huawei Nova 7? Ha, apa kata anda tinggalkan komen kat bahagian bawah. Saya nak tahu juga untuk gaming anda rasa best ke tak. Untuk account tu setakat saya boleh katakan lah, untuk Free Fire, Aspartan, Mobile Legend, Fortnite, Call of Duty, itu memang ada punya account memang sedia ada. Untuk PES 2020 memang tak boleh retrieve account. Untuk PUBG Mobile pun tak ada masalah. Untuk Honkai Impact pun saya kena buat account baru. So benda tu agak leceh lah. Mungkin lah untuk 2-3 bulan lagi mungkin Honkai Impact ada bind account ke Facebook ke apa, kita tak tahu. So kalau anda nak beli Huawei Nova 7, saya ada sediakan link dekat bahagian bawah. Jadi macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.